tapi kami mengadu kepada YB Kerajaan tidak diambil peduli jadi untuk pengetahuan semua walaupun saya di YB Pembangkang ini tapi tidak pernah luntur di hati saya ini untuk membantu masyarakat Oke okay, saya beralih kepada isu air untuk soalan-soalan uh, yang telah dikemukakan oleh adun-adun saya akan jawab siap tulis sudah disediakan tapi untuk uh, petang ini saya ingin menjawab uh, persoalan yang dibangkitkan oleh adun Senalang kerana so soalan yang dibangkitkan saya rasa ianya mencakupi isu keseluruhan. Jadi bagi menjawab pertanyaan Ali yang berhormat dari Senalang, beberapa pendekatan serta merta, jangka pendek dan jangka panjang telah dan sedang dilaksanakan bagi menyelesaikan isu bekalan air seperti berikut. Bagi tindakan serta merta dan segera, penghantaran air melalui lori tangki bagi kawasan terjejas atau bekalan air yang terganggu kedua membuat pengaturan semula agihan bekalan air dengan mengawal injap sluice untuk meningkatkan tekanan dan paras air bagi mengimbangkan bekalan air di kawasan-kawasan terjejas dan sekiranya berlaku bencana alam pelaksanaan kerja-kerja kecemasan di bawah AP 173.2 dilaksanakan untuk memastikan bekalan air yang terkesan dari bencana alam diselesaikan dengan kadar segera bagi tindakan jangka pendek pelaksanaan kerja-kerja pembaikan dan penyelenggaraan rutin pipe secara kontrak. Jabatan Air Negeri Sabah telah melaksanakan kontrak ini sejak tahun 2023 untuk tempoh 3 tahun yang dibahagikan kepada 14 zon di seluruh daerah di negeri Sabah. Melaksanakan kerja-kerja pembaikan dan penyelenggaraan mekanikal dan elektrikal secara kontrak. Jabatan Air Negeri Sabah telah melaksanakan beberapa kontrak melibatkan pembaikan dan penyelenggaraan pam penggalak di Kota Kinabalu, Sandakan dan Kinabatangan. Selain itu juga pembaikan dan penyelenggaraan set jana kuasa di daerah Ranau, Tongot, Tungku dan Pulau Bangi dan melaksanakan kerja-kerja pembaikan dan penyelenggaraan bangunan dan fasiliti secara kontrak. Jabatan Air Negeri Sabah telah melaksanakan tujuh buah kontrak yang melibatkan 50 buah loji rawatan air di seluruh Sabah. Bagi tindakan jangka masa panjang, bagi memastikan bekalan air yang mencukupi untuk menampung keperluan dan menambah baik infrastruktur sedia ada, Jabatan Air Negeri Sabah agar berdaya mampan untuk jangka panjang, beberapa projek pembangunan bekalan air berimpak tinggi telah dan sedang dilaksanakan setiap perancangan Malaysia lima tahun meliputi bahagian kudat, pantai barat, pedalaman, sandakan dan tawau. Antaranya termasuklah skim bekalan air tawau fasa 3, mereka bentuk dan pembinaan empangan air, pembinaan loji rawatan air kundasang, pembinaan loji rawatan air baru sempurna, skim bekalan air lah datu fasa 1, penambahan kapasiti loji rawatan air telibung 2, dan menaik taraf skim bekalan air kota Marudu, penambahan kapasiti loji rawatan air Kogopon, termasuk saluran pipe utama, menaik taraf sistem bekalan air termasuk tangki simpanan sandakan, Pembinaan Loji Rawatan Air Cinta Mata Dua Tawau Sabah menaik taraf Loji Rawatan Air Kasigoi bagi bekalan air daerah putatan, pembinaan Loji Rawatan Air dan Sistem Agihan, serta tangki simpanan bagi kawasan Seri Putatan Bikang Lahat Datu Sabah, program NRW National Pendekatan 1 Fasa 2 dan Skim Bekalan Air Ulu Padas Fasa 1. Secara keseluruhan, kesemua projek-projek pembangunan bekalan air jangka panjang ini melibatkan sebuah pembinaan empangan air yang berkapasiti 30 juta meter padu di Tawau, pembinaan loji rawatan air baru dengan jumlah kapasiti keseluruhan 630 juta liter air sehari di Kundasang, Sempurna, Datuk Datu, Kota Kinabalu, Papar, Putatan Tawau dan Bofot menambah baik dan menaik taraf sistem bekalan air di daerah Kota Marudu dan sendakan serta pelaksanaan program NRW Holistic National di Sabah. Melalui langkah-langkah yang lebih terperinci dan menyeluruh ini, Kementerian Melalui Jabatan Air Negeri Sabah dapat memastikan penyelesaian yang berkesan dan mampan terhadap isu bekalan air di Sabah. Memantapkan lagi keperluan kaki tangan, peralatan dan kelengkapan JPP Sandakan bagi memastikan sistem pembetungan awam di kawasan Sandakan beroperasi dan diselenggara dengan baik dan berkesan. Okay, so Terima kasih datuk Speaker. <tuh> Untuk pengetahuan uh, yang Menteri di Taman Mega ni eh, ataupun dan di sebelah itu Mega Jaya, okay. bertahun-tahun sudahlah uh, perkara ini berlaku sehinggalah uh, pada satu ketika, Kalau saya tidak silap dua bulan yang lalu kita mau ada sudah uh, apa nama uh, demo demonstrasi yang kecil-kecilan dah nah, barulah kita dapat yang ini. Okay, tetapi dalam masa yang sama di blok yang sebelah itu masih lagi masih tersumbat lagi saya tanya juga pekerja-pekerja di situ dia bilang ke apa nama jabatan ini tidak ada peruntukan sama juga ya, jabatan JKR tidak ada peruntukan itu si alasan dia kan ya. jadi bila kita ada buat demo nanti disalahkan pembangkang pula kan ya. mengadang-adalah dekat pilihan raya lah padahal bertahun-tahun saya tinggal di situ hampir tiga tahun memang pun kena begitu ya. dan PAM itu diselesaikan di pam direct sudah pergi parit bukan lagi bukan lagi pergi pergi apa nama tempat yang betul daripada itu pergi parit sudah jadi saya harap ha, bila dapat uh, makluman daripada yang bermat menteri ini dapatlah kami menikmati eh, ha, bau yang harum bukan yang bau yang busuk ha, bukan bukan sekejap tapi berminggu-minggu sampailah di sekitar itu diorang datang ke rumah saya mengadu YB tolong kami eh? saya ni cakap YB pembangkang tapi kami mengadu kepada YB kerajaan tidak diambil peduli jadi untuk pengetahuan semua walaupun saya di YB pembangkang ni tapi tidak pernah luntur di hati saya ni untuk membantu masyarakat itu saja mudah-mudahan dengan uh, penjelasan yang berbeda ini dapat kita nikmati bersama di kawasan saya terima kasih Okay, terima kasih kepada Hadun Gumgum yang menyokong, me mengemukakan atau menyuarakan isu yang telah berlaku untuk makluman ahli Dewan Undangan Gumgum -Gum, JPP Sabah telah melantik uh, empat panel kontraktor penyelenggara mengikut zon ada empat zon disandakan dan bagi kawasan Gumgum uh, -Gum, ada nama kontrak Operation and Maintenance of Sewerage System in the District of Sandakan Zon Gumgum -Gum, yang mana satu kontraktor iaitu Tensa Engineering Sdn Bhd telah dilantik pada 17 Februari 2023 untuk tempoh 3 tahun sehinggalah berakhir 16 Februari 2026. Jadi isu yang telah dinyatakan tadi saya akan semak dan pastikan tindakan sewajarnya akan diambil. Terima kasih.